Haikal lebih banyak diam sebab dia tahu saya akan turut bersedih apabila melihat anak-anak bersedih, kata Siti Rahayu Noji, 36 tahun, ibu kepada Mamat Haikal Iskandar Zamri, 18 tahun. Kisah Mamat Haikal Iskandar yang mesra disapa Haikal tular baru-baru ini apabila calon CJ Pelajaran Malaysia SPM itu sempat menatap jenazah bapanya yang dibawa menaiki van jenazah ketika sedang menduduki SPM di Sekolah Menengah Kebangsaan Simpang Beluru. Siti Rahayu berkata sejak kebelakangan ini Haikal lebih banyak termenung dan duduk sendirian, namun mujur rakan-rakannya sering mendampingi sehingga membuatkan anak sulungnya itu boleh tersenyum walaupun terlalu sedih akibat kehilangan bapa. Dia berkata demikian ketika menerima kunjungan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Cenderoh, Datuk Zainun Matno dan Pertubuhan Keselamatan Sosial Pekeso Kuala Kangsar di kediamannya di Kampung Tahan.